Hai, assalamualaikum murid-murid. Cergas, cergas, cergas kerana inilah Cergas SK dan macam-macam aktiviti yang akan kita lakukan pada hari ini. Dan yang pastinya akan ada cikgu yang akan membantu kita. Nak tahu siapa? Saksikan profil guru. Ini dia Cikgu Ziana. Apa khabar Cikgu? Khabar baik. Sihat ke? Alhamdulillah sihat. Mestilah sihat kan sebab kita nak lakukan pelbagai aktiviti. Dan apa agaknya aktiviti yang akan kita lakukan pada hari ini Cikgu? Baik. Din dan murid-murid di rumah, kita akan lakukan aktiviti senaman botol. Okey, kita gunakan botol yang ada di rumah. Murid-murid boleh gunakan bersama-sama kita lah pada hari ini. Okey, murid-murid. Ha, Din sekarang ni di tangan ada botol. Di tangan Cikgu Zul pun ada dua botol. Untuk apa ni Cikgu? Okey, kalau kita ikutkan ni, kalau kita pengganti dumbbell. Okay. Din pernah guna dumbbell tak? Pernah. Ha, tapi mungkin murid-murid di rumah tak ada dumbbell. Betul. Jadi kita gunakan botol air menggantikan dumbbell sebagai bebanan dalam senaman kita pada hari ini. Tapi botolnya kena isi air lah, tak boleh botol betul kosong. Ha, boleh. Kalau kita nak kurangkan air pun boleh. Okey, ikutlah. Ikut kesesuaian. Okey, cikgu. Apa aktiviti pertama kita menggunakan botol ni? Aktiviti pertama kita pada hari ini, kita akan marching. Marching? Marching kita hentak kaki saja. Okey, dalam masa 30 saat. Okey, go. Okey, 30 saat eh. Bukan 30 minit. Ya, kejap je. Kejap je. Okey. 20 saat dah berlalu. Murid-murid boleh ikut dekat rumah. Sempat lagi ni kalau nak ambil sempat, botol. Sempat. Ha? Betul. Okey. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okey. Okey, ada rasa tak? Macam bernafas lebih laju? Ada sikit, cikgu. Okey, kita tarik nafas sikit. Tarik nafas. Okey. Okey, lepas. Okey, kita ke aktiviti yang seronok. Kita letak dulu botol yang berwarna merah ni dekat depan. Okey, kita nak guna satu botol dulu untuk aktiviti yang pertama. Okey, aktiviti yang pertama ialah tangan ke tangan. Jadi, cikgu nak kita buat pertukaran macam ni. Bukakan kaki, seluas bahu. Jangan kangkang sangat. Jangan terlalu kecil. Buka seluas bahu. Jadi, kita akan tukarkan. Yang pertama, kita akan dekat sini. Satu. Dua, tiga. Okey, cuba Din buat. Satu. Satu. Okey. Tukar tangan. Dua. Dua. Okey, bagus. Kita akan buat bersama-sama dalam kiraan 20. Boleh? Boleh. Boleh. Okey. Jaga pernafasan. Jangan tahan pernafasan. Okey. Okey, ready? Kita akan mulakan dengan kiraan 20. Okey, ready? Satu, dua, mula. Satu. Dua. Tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas, tujuh belas, lapan belas, sembilan belas, 20. Cikgu nak tanya, kalau kita nak cepatkan boleh ke? Boleh juga, tapi sebaiknya kita jangan terlalu gopoh. Buat secara mengikut kapasiti sendiri. Okey. Kemampuan dah, ikut kemampuan diri sendiri. Okey. Boleh, Din? Kita boleh teruskan? Boleh. Okey, aktiviti yang seterusnya masih gunakan tanganlah. Okey. Kita pegang botol kita bahagian atas. Okey, luruskan tangan. Okey, cik Din tengok cikgu buat. Okey. Okey. Turunkan, bengkokkan siku ke belakang. Okey. Boleh? Boleh. Okey, luruskan tangan dulu ke atas. Okay. Kemudian bengkokkan ke belakang. Turunkan botol air kita. Boleh? Okey, kena pelan-pelan ni. Pelan-pelan. Jangan terlalu laju. Baik, baik. Ikut kemampuan diri masing-masing. Okey, murid-murid di rumah. Sama-sama, cikgu, kan? Boleh. Okey. Murid-murid di rumah boleh ikut sama-sama dengan kita. Okey. Okay. Jadi, satu, dua, mula. Satu. Dua. Tiga. Empat, lima, enam, tujuh, lapan,
9, 10. Lagi 10. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, 10. Okey, pastikan semasa kita buat aktiviti tadi tu, badan kita mesti luruslah, tegak. Lurus, jangan tegak. Lentik sangat, jangan terlalu membungkuk. Okay. Untuk muka kita cikgu, kepala. Kita pandang ke hadapan. Okey. Okay. Boleh teruskan lagi tak? Boleh cikgu, dah, kita rasa macam bicep kita dah rasa, tricep kita pun dah rasa. Betul. Kan? Okey. Kan kita tarik nafas dulu lah sikit. Okay, boleh cikgu. Okey. Okey, untuk aktiviti yang seterusnya, kita ambil botol yang kedua. Okey. Okey, kita pakai dua botol balik ni. Ha, kita pakai dua botol balik. Okey. Okey, aktiviti yang seterusnya ialah lutut, bahu, kepala. Wah. Okey, tu kiraan satu. Okey, tengok semula eh. Okey. Satu. Okey. Dua. Tiga. Okey, so waktu botol mencecah lutut kena bengkokkan bengkok sedikit. Flexikan kita panggil. Flexikan lutut sedikit. Okey. Lepas tu, pegangkan badan, letak di bahu dan kepala. Ataslah junjung botol tu. Okey, untuk turun ke tu kena turun macam ni. Turun tak boleh macam ni, cikgu? Ya, turun semula ke? Turun semula. Okey. Okey, cuba Din buat yang pertama sampai. Nampak mudah. Okey, cuba Din buat. Cikgu nak tengok. Okey. Jadi macam ni. Go. Okey. Lutut. Bangun. Ya. Masa lutut tu bahu. Okey. Lutut ke bahu dah. Dah bangun. Berdiri, bangun. Ya. Okey. Tak ada. Okey. Sama juga kita buat dalam kiraan 40. Tu banyak tu. Kalau murid-murid mampu buat, boleh tak ada masalah kita boleh buat kata? 20 lah. Okey. Okay. Ready dia? Bersedia. Okey, bersedia. Kita akan mulakan aktiviti lutut, bahu, kepala. Okey, ready. 1 2 mula. Lutut. Satu. Satu. Perlahan saja. Dua. Tiga. Empat. Lima. Bernafas seperti biasa. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Sepuluh lagi. Lagi sepuluh. 11. Okey, 1. 2. 3. Badan tegak, Edi. 4. Boleh lagi? 5. 6. 7. 8. 9. Akhir. 10. Berjaya. Okey, kita dah rasa dekat bahagian bawah juga, betul tak? Betul. Kita dah rasa daripada atas, bahagian badan atas dan juga bahagian bawah badan. Okey, aktiviti seterusnya, cikgu nak kita buka kaki sedikit. Okay. Pegang di bahagian atas botol lah. Okey. Atas botol macam ni. Oh, macam ni. Okey, cara pegang dia lain sikit murid-murid. Okey, murid-murid kita pegang macam ni eh. Okay. Kita nak hayun botol ke bawah. Tengok eh, cikgu Din tengok. Okey. Satu. Dua, bengkokkan sedikit lutut semasa kita botol berada di bawah. Okey. Angkat ke depan. Boleh? Okey, boleh. Okey, cuba kita buat sama-sama dulu sebelum kira. Okey, ready. Okey. Okey. Tapi untuk postur badan cikgu, kita tegak kita juga. Kena tegak. Yeah. Kita tak boleh bungkuk macam tu. Tak perlu. Okey, badan tetap tegak. Okay, tegak. Kita nak hayungkan, cuma kita nak rasakan bahagian bahagian bawah badan. Okey. Baik. Okey, jadi bersedia. 20. 20. Okey. Boleh? Boleh, cikgu. Okey. Tarik nafas dulu. Ya, perlu. Okey, ready. 1 2 mula. 1 2 3 4 5 6. Murid-murid di rumah bernafas seperti biasa. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Wow.
Dia penat tapi seronok. Seronok kan? Okey, kita dah mula rasa badan. Saya pun dah mula berpeluh ni. Belakang badan saya, bahagian badan sesemua dah rasa berpeluh. Panas. Betul lah, cikgu. Saya rasa nak berehat. Boleh tak, cikgu? Kita ada satu lagi aktiviti. Satu lagi ke? Satu lagi aktiviti. Kita akan buat lunges. Lunges? Okay, lunges botol ni, kita lunges ke depan. Satu, gitu. Boleh? Bolehlah. Kalau cikgu kata ada kan? Takkan saya nak melawan cikgu. Bagus. Anak murid yang bagus. Okey, murid-murid di rumah boleh ikut sama-sama? Boleh. Okey, kita buat lunges. Angkat tangan ke hadapan. Okey, ready dalam kiraan 20 juga. Boleh. Okey, cikgu. Ready. Satu, dua, mula. Satu. Oh, cengi tangan dua-dua. Dua-dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Senyum. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Sebelas. Dua belas. Tiga belas. Empat belas. Lima belas. Sikit lagi. Enam belas. Tujuh belas. Lapan belas. Sembilan belas. Akhir. Dua puluh. Ni rasa nak rehat ke ni? Saya nak rehat tapi kena tarik nafas dulu. Betul, kita tarik nafas. Okey, sama-sama. Satu, dua, mula. Tarik. Lepas. Okey, tarik. Kita akan simpan. Tarik. Tarik lagi. Okey. Okey, saya dengar jeritan murid-murid nak berehat minum air, cikgu. Kita boleh. Cikgu pun rasa kering teka. Kita akan minum air dulu. Murid-murid rumah boleh minum air dulu untuk gantikan semula tenaga kita, untuk gantikan cecair yang dah keluar daripada badan kita. Betul. Jadi, murid-murid terus menonton Didik TV KPM. Panduan cergas kita pada hari ini ialah jangan tinggalkan sarapan pagi. Sarapan pagi membantu proses tumbesaran kanak-kanak dan membekalkan tenaga. Yang keduanya, sarapan juga berfungsi untuk menguatkan kognitif kamu dan juga memberi tumpuan semasa belajar. Antara sarapan yang boleh diambil semasa sebelum ke sekolah seperti roti bakar, susu dan bijirin dan kuih muih. Baiklah, murid-murid terus menonton Cergas SK di Didik TV KPM bersama dengan saya Din dan juga Cikgu Zu untuk senaman botol kita. Okey cikgu, apa pula senaman yang kita nak buat seterusnya ni cikgu? Okey, senaman yang seterusnya kita nak gunakan kaki dan tangan sekali. Okey. Aktiviti yang seterusnya kita kena buat. Kita akan buat boxing. Bertinju. Macam ni okey. Tengok cikgu buat. Baik. Kaki angkat sekali. Buka kaki sedikit. Angkat sekali dengan kaki. Okey. Boleh? Cikgu, boleh cikgu. Okey, tengok cikgu buat 10. Baik. Lepas tu Din buat 10. Boleh. Saya kirakan tu cikgu. Murid-murid di rumah boleh ikut cikgu atau ikut Din. Okey, ready. Tengok cikgu buat eh. Sedia. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. 10. Wah, cikgu nampak cergas sekali. Okey, sekarang kita tengok Din pula buat. Okey. Okey, ready Din? Okey. Cikgu kira untuk Din. Boleh. Okey. Ready? Sedia? Sedia. Satu, dua, mula. Satu, dua, tiga, empat. Murid-murid rumah ikut Din. Enam, tujuh, lapan, sembilan, 10. Ini kalau ada muzik, cikgu naik syek ni. Wah, nampak cergas sangat Din ni. Okey. Aktiviti yang sebenarnya kita nak letak botol kita. Kita letak. Lebih kurang dalam 3 langkah macam itulah. Okey. Okey, dia letak. Okay, macam mana cikgu? Okay, letak satu. Di hujung satu. Okey. Okey. Jadi hari yang kali ni cikgu nak kita lari sisi dan sentuh botol. Okey, cikgu mula dari sini. Cikgu sentuh. 1 2 3 sentuh ini. Okey. 10 lah. Okey. Okay. Din kira untuk cikgulah. Boleh cikgu. Okey. Murid-murid di rumah boleh ikut cikgu. Okey, ready? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Macam tu kiraan, cikgu. Betul. Tarik nafas dulu. Okey. Okey, Din dah ready? Okey, bersedia. Okey, boleh? Satu, dua, mula. Satu, dua.
Okay. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Okey, kalau nak lebih lagi intensiti, kita boleh jarakkan lagi. Okay. Ha, kalau ada ruang yang luas, kita boleh jarakkan lagi botol tersebut dan kita akan mengambil gerakan sisi ataupun lari sisi yang lebih jauh lah. Okey. Cikgu, cara bongkokkan tadi betul ke? Betul. Kita rendahkan rendahkan badan. Okey, belum boleh di rumah boleh buat bersama-samalah nanti. Mudah sangatlah tu. Mudah sangat. Okey, nak boleh yang seterusnya tak? Boleh sangat. Okey, cikgu. Okey, yang seterusnya kita nak gunakan apa ni? Yoga mat. Yoga mat. Okey. Gunakan satu botol lah, satu botol lagi kita letak di belakang. Okey. Okey, kita duduk. Okey, Din pilih warna apa ni? Okey, saya pilih warna merah juga lah, cikgu. Okey, sama. Okey, Din duduk juga. Okey, sedikit tips untuk murid yang obesiti. Jadi kalau tak boleh buat, kita akan buat dua aktiviti yang gunakan duduk ni. Satu yang akan angkat kaki dan satu letak kaki di bawah. Untuk murid yang obesiti yang tak boleh nak angkat kaki ke atas, kita letakkan kaki di bawah. Okey, kita nak pusingkan pinggang. Pusingkan pinggang. Okey, cikgu. Okey, tengok cikgu buat. Satu, dua, macam tu. Okey, kiraan dia satu, dua, tiga macam tu. Betul. Okey. Okey, tengok cikgu buat dulu. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jangan buat terlalu laju. Okey, kita buat pelan-pelan. Pelan-pelan sahaja. Okey. Okey, ready untuk Ding. Okey. Okey, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita ni kepala pun ikut sekali badan je. 8 betul. 9. Okay. Saya boleh buat 15 lah kalau cikgu nak. Wah, hebat betul dia ni, memang betul-betul cergas dia ni. Kita boleh tambah lagi. Dah cukup, cukup 10. Cukup dah 10. Okey. Lebih dah tu. Okey cikgu, apa kata kita buat bersama-sama? Okey, boleh. Okay. Kita buat bersama-sama. Okey. Kiraan 10. Okey. 1, 2, mula. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cikgu, saya nak tanya. Untuk kita pegang botol ni macam ni ke ataupun boleh macam ni ke? Boleh. Terpulang pada kesesaan nak pegang macam ni boleh. Nak pegang macam ni pun boleh. Boleh juga. Ikut kesesaan. Ya. Dan berat botol pun kena jaga-jaga juga kan, cikgu? Betul. Kalau murid yang tak boleh nak pegang berat, yang berat sangat ni kita kurangkan jumlah air. Okey, turunkan jumlah air. Buanglah. Okey, aktiviti seterusnya kita angkat kaki, pegang botol juga. Pegang botol juga. Aktiviti yang sama, cuma kita angkat kaki je. Wah, macam perit je cikgu. Kita akan rasa dekat bahagian mana kalau Din tahu. Saya tumit pun sakit cikgu, tumit. Kita akan rasa bahagian kaki dan juga bahagian abdomen kita lah. Abdomen kita. Okey cikgu. Okey. Cikgu buat dulu. Okey, cikgu buat. Ini 50 ke cikgu? Wow. Tapi cikgu rasa kita buat 10 dulu. 10 je, okey cikgu. Okey, ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wah. Okey cikgu. Cikgu okey cikgu? Alhamdulillah, masih okey. Masih bertenaga ni. Kita cabar Din pula lah. Boleh cikgu, boleh. Okey, kita tengok Din buat dalam kiraan 10. Kalau macam ni tak boleh cikgu, kena gantungkan kaki. Gantungkan kaki sedikit. Kena, macam ni. Okey. Okey. Pegang dua tangan. Menyesal pula pakai kasut berat. Okey, bersedia Din. Okey. Mula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kalau Din tahu kita akan rasa dekat bahagian ni. Betul. Ini ialah otot quadriceps. Okey. Kita akan rasalah ketegangan kat situ. Sangat rasa ni kan sebab kita buat 10. Betul. Kalau mampu boleh buat 20. Boleh buat lebih lagi. Okey, sekarang ni saya tak mampu cikgu. Apa kata kita berehat dulu? Memang cikgu pun nak rehat. Okey, kita boleh mula-mula di rumah pun boleh. Kalau lepas ni kita sambung lagi, kita akan minum air dahulu. Ya, terus saksikan Cergas SK di Didik TV KPM.
cikgu, ada banyak botol bersama dengan kita ni. Kita masih lagi nak buat aktiviti menggunakan botol. Okey. Jadi aktiviti hari ini cikgu namakan dia lari silang warna. Lari silang warna eh. Okey, tapi cikgu nak kita gunakan pergerakan lokomotor. Okey. Okey, pergerakan lokomotor ni ialah perubahan pergerakan yang merubahkan tempat daripada satu tempat ke satu tempat yang lain. Okey. Okay. Jadi kita akan mulakan dengan warna. Contoh eh, kita akan mulakan warna merah, ke warna biru, ke merah, biru dan merah semula. Okey, kalau murid-murid tengah bercelarut macam mana nak buat ni? Tak apa, cikgu akan tunjukkan kita contoh macam mana nak lakukan senaman ini. Cikgu mulakan. Okey, cikgu pilih pergerakan yang pertama. Okey. Ke biru cikgu nak pilih skip. Okey. Pergerakan ke merah cikgu nak pilih lari undur. Okey, skip dan lari undur. Macam mana nak buat? Tak apa. Cikgu akan tunjuk kepada murid-murid semua, okey? Okey, cikgu tunjuk dulu lepas tu Din buat, okey? Boleh, cikgu. Okey. Cikgu mulakan dengan warna merah. Cikgu akan pergi ke warna biru dalam keadaan berskip. Okey. Here. Satu. Okay. Satu, dua, tiga. Okey, skip. Okey, cikgu undur. Undur. Okey, skip semula. Undur. Dan undur. Wah, menarik. Mudah tak? Mudah. Mudah. Okey. Okay. Din pula buat. Okey. Okey. Ke biru kita berskip. Okey. Skip. Okey, okay, ready go. Oh, okey. Okey, undur. Undur. Betul ke cikgu? Undur terus. Okey. Oh, undur terus. Skip. Okey, undur. So, undur terus. Ya, betul. Okey. Undur sambil berlari pun ya, boleh. Ya, betul. Undur. Oh, berlari. Okey, cikgu. Sekarang kita nak fikirkan set untuk Din pula. Set saya yang macam kuda tu apa namanya, cikgu? Mencongklang. Mencongklang. Okey, okay, saya pilih mencongklang dan juga lari yang sisi. Okey, lari yang sisi. Boleh? Boleh. Okey, okay. Din tunjuk dulu. Saya tunjuk, cikgu. Murid-murid di rumah boleh ikut Din. Okey. Satu, dua, mula. Mencongklang. Mencongklang. Lari sisi. Lari sisi. Mencongklang. Dan mencongklang. Semula. Okey, lari sisi. Lari sisi. Seronok pula mencongklang. Asyik mencongklang ni. Cikgu buat semula. Cikgu tunjukkan set untuk Din. Okey. Okay, cikgu pula mencongklang. Okey, mencongklang. Tangan dah. Tangan okay. Macam ni sebenarnya. Tangan dah depan. Kita macam naik kuda macam tu. Contoh. Angkat kaki sedikit. Okey. Okay. Macam. Okey. Lepas tu lari sisi. Sisi. Mencongklang. Okey. Lari sisi. Okey cikgu, saya buat lagi sekali cikgu tengok. Betul atau tak saya punya mencongklang? Angkat tinggi sikit kaki tu. Macam ni. Oh, kaki kena angkat tinggi sikit. Okey, ready. Satu, eh? Betul. Okey, ready. Go. Okey. Macam tu. Sisi. Okey, sisi. Okey, mencongklang semula. Boleh buat bunyi cikgu. Okey, sisi. Sisi. Okey. Seronoklah cikgu kalau buat dengan kawan-kawan. Betul. Murid-murid rumah boleh pilih sendiri aktiviti lokomotor yang sesuai. Kawasan pun boleh besarkan sedikit. Okey, ikut kesesuaian. Okey, pergerakan pun boleh buat apa, berguling. Betul, boleh berguling, merangkak, berjalan juga ialah aktiviti lokomotor. Okey, so kalau berguling sama juga berguling ke sana, lepas tu bergulik tukar dan berguling ke sini. Boleh. Kalau mampu, ikut kemampuan murid-murid di rumahlah. Jangan paksa diri, buat aktiviti yang mudah untuk pergerakan masing-masing. Okey, cikgu, saya rasa kita kedua-duanya tersengat juga. Apa kata kita tarik nafas dulu? Betul, tarik nafas. Okey, ready, tarik. Lupa. Okey, sangat-sangat menarik aktiviti kita pada hari ini, cikgu. Dan apa kesimpulan daripada kesemua aktiviti yang kita lakukan pada hari ini? Okey, aktiviti-aktiviti yang cikgu lakukan hari ini, kita buat bersama-sama tadi. Betul. Ialah, antaranya ialah menguji ataupun menguatkan kekuatan otot dan daya tahan tubuh kita, daya tahan ototlah. Kalau kita tak dapat gunakan alatan sebenar, tak ada masalah. Kalau kat rumah, kita gunakan alat ganti. Contoh, kalau tak ada botol, Din, rasa-rasa apa yang boleh kita gunakan? Tin. Tin boleh. Bantal. Bantal, pandai. Ataupun permainan-permainan yang sesuai. Yang tak tajam, yang bersesuaian. Okey, jangan berat sangat. Betul. Kalau kita tak mampu, akibatnya kecederaan berlaku. Okey cikgu. Okay. Ada apa lagi tak cikgu nak pesan kepada murid-murid yang sedang menonton kita? Okey, murid-murid di rumah, walaupun kita berada di rumah, tak semestinya kita hanya berdiam diri saja. Kita buatlah aktiviti-aktiviti yang mampu meningkatkan kecergasan. Okay, antaranya antara aktiviti tadilah
boleh buat di luar rumah, di dalam rumah pun tak ada masalah. Buat bersama adik-beradik ataupun ibu bapa. Ajak sama-sama buat aktiviti yang menyihatkan tubuh badan. Ya, barulah satu keluarga kita sihat dan juga cergas, kan, cikgu? Betul. Alright. Apa pun, terima kasih banyak-banyak Cikgu Zuliana. Sama-sama. Semoga perkongsian pada hari ini memang sangat-sangat memberi manfaat kepada saya sendiri. Alhamdulillah. Dibu sangat cergas. Terima kasih, cikgu. Betul lagi murid-murid di rumah tu, semoga dapatlah segala input yang terbaik pada hari ini. Dan terima kasih kerana menonton Cergas SK di Didik TV KPM. Kita lambat, cikgu. Bye-bye.